Ah, selabuk ke sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dah buat apa duduk tengah panas eh? Jom masuk masjid. Tak ada benda lah ustaz. Saya cuma ada masalah sikit je ni. Sekabuklah. Allah Rabbi. Kita nak main masjid ni, nak hilang masalah. Dah saya tengok awak yang banyak nak masalah ni buat apa? Gini ustaz, saya ni baru kena buang kerja. Yelah musim-musim gini, memang company banyaklah nak buang orang. Company pandila dah lah nak ramah bini orang. Dah ginilah, kita pergi naik semayang dulu. Apa-apa kita cakap lepas ni. Dah apa-apa dah bangun lagi. Mari kita naik sekali. Malahlah saya ustaz, saya ni pakai gini. Allah awak ni. Awak tengok pemakaian ustaz. Teruk daripada awak lagi. Tapi alhamdulillah kita tutup dengan sempurna. Ni antara cukup syarat sah solat kita. Dan syarat wajib solat antaranya Islam, baligh, berakal dan suci daripada haid dan nifas. Dah awak ni gila ke yang tak mau pergi sembahyang? Orang gila je tak pergi sembahyang. Eh hey, ustaz ni kenapa aku gila pula negeri Lembang ustaz ni? Eh tak apalah ustaz. Saya sembahyang kat rumah dah. Allah Rabbi, ruginya kalau kita tak solat berjemaah. Awak tahu tak Nabi ada pesan solatul jama'ati afdal min solatul fadhi bisab'in wa 'ashrin darajah, yang bermaksud solat berjemaah ni lebih afdal daripada solat bersendirian. Digandakan 27 kali ganda pahala. Jadi awak tak mahu dapat ganjaran tersebut. Saya minta maaf ustaz. Saya tak mahu majlis tu, saya tak mahu masuk dalam tu. Kalau saya masuk dalam tu pun bukan boleh selesai apa masalah saya ni. Allahu akbar. Allah Rabbi. Saudara, ingat Allah Ta'ala firman dalam Al-Quran, A'uzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbatta walakinallahi yahdi man yasha. Yang bermaksud, wahai Muhammad, sesungguhnya engkau tidak mampu memberi hidayah kepada engkau kasihi, tetapi Allah menghendaki hidayah kepada hambanya. Walaupun kita tiada bahu untuk bersandar, tapi ingat kita ada lantai untuk kita bersujud.